Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian tutorial video pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara kita menanam pokok bougainville variegata hasil daripada dongkelan. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah teknik ataupun cara yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, terlebih dahulu silakan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, like dan share supaya anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan ke tutorial yang sesungguhnya. Baiklah teman-teman, di sini saya ada menyediakan sebuah pokok bougainville variegata ya. Ini adalah pokok bougainville variegata ya teman. Ini adalah pokok bougainville variegata hasil daripada dongkelan. Okey, jadi teman-teman, pada perkongsian video tutorial kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara kita menanam pokok bougainville variegata ini hasil dongkelan. Okey, pertama sekali teman-teman ya, apabila anda mendongkel ataupun apabila anda telah melakukan dongkelan kepada pokok bougainville variegata ini teman-teman ya, ini khusus untuk anda jadikan sebuah bonsai teman-teman ya. Pastikan teman-teman anda memangkas atau mempruning dulu akar-akar ya teman ya. Mempruning dulu akar-akar yang terlalu panjang dan akar-akar yang anda rasakan tidak produktif untuk anda tinggalkan nanti. Jadi lepas tu teman anda lakukan pemangkasan pada akarnya mengikut kesesuaian saiz pot ataupun pasu yang anda ingin gunakan untuk menanam semula pokok bougainville ini nanti. Contohnya seperti ini ya teman, pot ni saiznya macam tu, lebih kurang macam tu ya. Jadi anda kecilkan sedikit saiz akar pada pokok bougainville variegata ini supaya ia tidak terlalu sempit ya untuk anda tanam semula di dalam pot ini nanti. Itu adalah yang pertama. Kemudian teman-teman lakukan dulu sedikit pemangkasan ya teman. Lakukan sedikit pemangkasan pada ranting-ranting ataupun cabang-cabang. Lakukan sedikit, mungkin dalam 10 hingga 15% dulu teman, anda lakukan pemangkasan dasar ataupun asas dulu ya. Lakukan pemangkasan dulu. Okey. Lepas tu teman, apa yang penting juga teman dalam semasa melakukan pendongkelan teman, pastikan anda meninggalkan sedikit sisa sedikit teman di media tanam pada bahagian akar ini. Ini adalah kenapa teman-teman, ini adalah bertujuan untuk mengurangkan stres kepada pokok bougainville variegata ini dengan kita mengekalkan sedikit media tanam yang lama pada akar pokok bougainville variegata ini teman, yang akan mengurangkan sedikit stres kepada bahagian akar pokok ini. Okey, lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan menyediakan media tanam ya teman, menyediakan media tanam untuk kita menanam semula pokok bougainville variegata ini. Sebelum itu ya teman, sekiranya anda ingin mendongkel ya teman sebuah pokok bougainville variegata untuk anda jadikan sebagai sebuah bonsai ya teman, pastikan anda memerhati ya teman, perhati dulu sekiranya teman, sekira boleh pilih pokok tersebut yang mempunyai liang liuk batang yang sudah meliang liuk macam ni. Nampak teman, meliang liuk ya, ada bengkok-bengkoknya, tidak lurus saja ya. Jadi ini dapat membantu memudahkan kita membentuk bahagian batang pada pokok ini ya. Jadi kita menjimatkan masa sedikit dalam proses kita membentuk pokok bougainville hasil dongkelan pokok bougainville variegata ini menjadi sebuah bonsai yang unik nanti macam tu. Okey, lepas tu itu adalah langkah yang pertama teman yang perlu anda lakukan semasa anda mendongkel, memilih pokok bougainville variegata untuk anda jadikan sebagai sebuah bonsai di kedepannya nanti. Lepas tu teman-teman, anda juga sekiranya boleh perhatikan teman, pastikan bahagian bawah pokok itu besar daripada bahagian atasnya, kerana sifat sebenarnya sebuah pokok teman, bila sudah berusia lama, sudah pasti pokok tersebut mempunyai besar bahagian pangkal bawah dan akan mengecil sampai ke atas. Itu adalah sifat sebuah pokok bonsai teman. Okey, lepas tu teman, apa yang anda perlu perhatikan ialah sila pastikan pokok tersebut tidak ada bahagian yang berpenyakit ya teman ya, ataupun yang buruk ya. Itu adalah lebih baik sekiranya terdapat bahagian-bahagian penyakit ataupun yang buruk teman, nanti kita akan lakukan pemangkasan lagi ya. Kita lakukan pemangkasan lagi untuk pada cabang ataupun pangkal. Kita buang bahagian-bahagian yang buruk tu ataupun bahagian-bahagian yang nampak tidak sihat atau tidak subur. Okey, itu
adalah perkara-perkara yang perlu anda lakukan teman-teman ya. Apabila anda mendongkel sebuah pokok bougainville, contohnya ini adalah pokok bougainville parigata teman, terutamanya untuk anda lakukan ataupun untuk anda jadikan sebuah bonsai nanti di kedepannya. Itu adalah beberapa hal yang anda perlu ketahui teman-teman ya. Untuk memilih pokok bougainville yang anda ingin jadikan sebuah bonsai, pastikan anda berusaha sedia upaya yang boleh teman. Pastikan pokok tersebut mempunyai ciri-ciri sebuah bonsai ya, dari segi bangkalnya, batangnya, cabangnya dan juga rantingnya. Teman-teman, untuk perkongsian kita juga, pokok bougainville parigata ini teman-teman ya, merupakan salah satu pokok bougainville yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebuah bonsai ya. Kerana pokok ini teman, pokok bougainville parigata ini adalah merupakan sebuah jenis ataupun salah satu jenis pokok yang mudah tumbuh ranting yang banyak teman, juga mudah tumbuh cabang yang banyak. Tengok ni teman, nampak kan? Nampak apabila kita melakukan pemangkasan akan tumbuh ranting ataupun cabang-cabang yang baru ya. Jadi ini sangat memenuhi kehendak untuk dijadikan pokok itu sebuah bonsai. Banyak cabangnya dan juga rantingnya banyak. Dan yang kedua teman-teman, pokok bougainville parigata ini mempunyai daun yang kecil teman-teman. Ini adalah daunnya teman, sudah mempunyai daun yang besar kecil. Jadi memudahkan kita menjimat ke masa untuk kita memprogram daun supaya daun pokok ini kecil ya. Jadi ya sudah memudahkan menjimat ke masa kita. Dan yang ketiga teman, pokok parigata ini mempunyai bunga yang kecil juga teman. Ini merupakan salah satu ya faktor yang kita perlu miliki untuk kita jadikan sebuah pokok itu menjadi sebuah bonsai. Dan memiliki bunga yang cantik. Nampak tengok, bunga yang cantik kan, warna purple-nya, cantik bunganya. Itu adalah beberapa ciri-ciri pokok yang sesuai ataupun cocok untuk kita lakukan ataupun kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey. Lepas tu teman, apa yang perkara seterusnya teman? Okey, langkah untuk kita seterusnya itu untuk menanam. Okey, kita menanam bonsai, bukan bonsai, pokok bougainville parigata ini teman. Untuk proses penanaman lepasnya kesuburannya nanti ataupun penyuburannya. Okey. Yang pertama sekali teman-teman, apa yang anda perlu lakukan adalah anda sediakan pot dulu. Mana? Kita ini sambil dulu, kita kat sini dulu. Okey. Okey teman, kita sediakan pot ya. Pot itu tidak memilih teman, sama ada itu pot batu ataupun pot plastik, itu terpulang ya teman. Terpulang apa yang anda miliki ya. Yang penting anda mudah dapatkan dan penting sesuai dengan saiznya. Untuk menggunakan pot teman-teman, seboleh-bolehnya sila gunakan pot yang besar ya teman. Jadi apabila anda menggunakan pot yang besar, anda mampu mempercepatkan proses kesuburan pokok bougainville parigata ini nanti ya. Kerana mengapa? Kerana dengan menggunakan pot yang besar-besar macam ini teman, kalau boleh besar lagi ya, kita dapat memberikan nutrisi dan zat makanan banyak melalui media tanam yang banyak kita masukkan ke dalam pot ini nanti. Itu adalah sebab pertama teman, mengapa kita perlu menggunakan pot yang besar untuk kita membantu mempercepatkan proses pertumbuhan semula pokok bougainville hasil donggelan pokok bougainville parigata ini. Okey, itu adalah sebab pertama teman. Yang kedua teman, apabila kita menggunakan pot yang besar teman, sudah pastilah kita akan dapat menampung keperluan zat-zat makanan untuk keperluan pokok bougainville kita tumbuh dengan lebih subur. Itu pasti. Lepas tu teman, pastikan anda membuat lubang ya teman pada bawah pot ini. Pastikan anda membuat lubang yang besar ya teman. Jika tidak besar, kecil, pastikan banyak. Kenapa teman? Ini adalah untuk membantu proses pengaliran air semasa anda melakukan penyiraman kepada media tanam yang ada dalam pot ini nanti semasa anda menanam pokok bougainville parigata hasil dongkelan ini. Okey, ingat teman, pastikan buat lubang yang besar pada bawah pot untuk mengelak berlakunya air yang berlebihan atau bertakung di dalam pot ini. Okey, tu. Lepas tu teman, anda gunakan penangkap nyamuk atau apa saja benda untuk menutup lubang tadi ya. Ini adalah untuk mengelakkan media tanam kita keluar daripada pot ini. Itu adalah perkara-perkara yang anda perlu ketahui teman ya, sebelum anda menanam semula pokok bougainville parigata hasil daripada dongkelan ini. Okey, iaitu pot yang sesuai. Gunakan pot yang sesuai teman, sama ada pot simen ataupun pot plastik, yang penting sesuai. Jangan gunakan pot yang kecil teman. Apabila anda menggunakan pot yang kecil teman, pokok bougainville parigata hasil dongkelan anda ini akan tidak mendapat cukup makanan teman-teman untuk membantu proses kesuburan semulanya, penyuburan semula. Ini akan membantu atau melambatkan proses penyuburan semula pokok bougainville parigata anda ini hasil daripada dongkelan. Jadi gunakan pot yang besar. Sebaik-baiknya gunakan saiz pot yang besar. Okey.
Kemudian teman-teman kita pergi ke bahagian seterusnya, iaitu bahagian media tanam. Apakah jenis bahan-bahan yang sesuai kita gunakan untuk menanam semula pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini? Okey. Yang pertama sekali yang anda perlu ingat ya teman-teman, pastikan bahan media tanam tersebut mempunyai sikap dua ciri. Yang pertama iaitu sikap poros dan keduanya sikap gembor. Okey, bagaimana keadaan yang dikatakan poros teman? Poros bermakna teman-teman, apabila anda menggunakan bahan tersebut untuk dijadikan sebagai media tanam, bahan tersebut akan membantu melancarkan pengaliran air di dalam media pot. Di dalam media. Utamanya semasa anda menyiram media tanam teman-teman, air segera mengalir meresap ke dalam media tanam dan keluar ke dalam pot. Itu sangat membantu dan mengelak daripada berlakunya genangan air ataupun berlakunya media tanam anda menjadi terlalu basah di dalam pot, terutamanya di dalam pot teman-teman. Dan ini boleh membantu anda mengelakkan akar daripada pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini teman-teman menjadi busuk dan buruk. Dan apabila ini berlaku teman-teman, pokok anda akan mati kerana tidak terdapat ataupun terdapat air yang bergenang di dalam pot ini. Jadi anda perlu memilih media tanam yang ataupun bahan untuk anda jadikan sebagai tanam mempunyai sifat poros. Ia penting untuk membantu menyelamatkan akar dan pokok bougainville variegata hasil dongkelan anda berada dalam keadaan selamat, iaitu tidak membusuk. Okey, kerana media tanamnya sentiasa dalam keadaan lembap, bukan basah. Okey, lepas tu teman-teman, sifat yang kedua yang perlu anda pada media tanam tersebut ataupun bahan media tanam tersebut ialah teman-teman, pastikan ia bersikap gembor. Okey, bersifat gembor. Secara fizikalnya bersifat gembor. Okey. Apa yang dikatakan bersifat gembor ialah teman-teman ya, iaitu walaupun media tanam tersebut sudah lama berada di dalam pot teman, ia tidak akan mengeras. Dan apa yang paling penting di sini ialah teman-teman, apabila anda menggunakan bahan yang bersifat gembor ini teman-teman, ia dapat membantu membantu memekalkan rongga oksigen dan udara di dalam media tanam tersebut. Jadi apabila ini berlaku teman-teman, ini sangat membantu pada pokok bougainville variegata anda hasil daripada dongkelan ini akan cepat mengeluarkan tumbuh akar-akar baru. Kerana di dalam media tanam ini terdapat ruang dan oksigen yang banyak teman, jadi akar baru tumbuh dengan bebas, senang. Melainkan jika anda menggunakan bahan media tanam yang keras, padat seperti tanah kuning ataupun tanah merah saja teman-teman, tanpa dicampur dengan bahan lain, ini akan menjadikan media tanam tersebut keras teman. Apabila berada dalam keadaan kering, media tanam tersebut akan mengeras, dan apabila dalam keadaan lembap, media tanam itu akan berada dalam keadaan yang sangat basah dan lembap sekali dan tidak sesuai kepada akar pokok bougainville variegata hasil dongkelan anda. Itu adalah mengapa anda perlu memilih bahan media tanam yang sesuai untuk anda gunakan untuk menanam semula pokok bougainville variegata hasil daripada dongkelan ini. Okey, di sini teman-teman saya ada beberapa contoh teman-teman bahan yang sesuai untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam semula pokok bougainville variegata ini hasil dongkelan yang memiliki sifat-sifat poros dan gembor itu tadi. Mari kita sama-sama ya teman-teman melihat apakah bahan-bahan yang saya akan gunakan dalam perkongsian saya pada kali ini. Okey, baiklah teman-teman, yang pertama teman saya di sini kita akan melihat ya. Okey, yang pertama teman-teman saya akan menggunakan, ini adalah tanah subur teman. Tanah subur ya. Tanah bercampur pasir. Ini tanah di bawah pohon bambu ataupun tanah di bawah pohon pisang teman. Okey, boleh ada gunakan ya. Ini ada satu bagian nanti teman. Dan di sini saya juga menggunakan tanah bakaran sampah teman. Ini adalah tanah bakaran sampah ya teman. Di mana tanah bakaran sampah ini teman sangat sesuai untuk kita jadikan salah satu bahan untuk kita jadikan media tanam untuk kita menanam semula pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini. Di mana teman-teman tanah bakaran sampah ini mempunyai unsur hara yang baik teman bagi membantu melindungkan akar-akar pokok bougainville variegata kita hasil dongkelan ini daripada diserang oleh jamur dan kulat. Ini adalah satu bahan yang sangat sesuai teman. Dan tanah bakaran sampah ini juga teman mempunyai sifat yang poros dan gembor ya. Itu yang paling utamanya. Okey, lepas tu teman, di sini juga saya menggunakan sekam padi ya teman. Dan sekam padi teman ini merupakan salah satu jenis bahan yang sangat sesuai teman, itu gunakan ya. Sekam padi sangat sesuai kita gunakan sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam semula pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini teman. Dan sekam padi ini merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sikap poros dan juga gembor teman ya. Dan satu lagi bahan yang di sini saya akan gunakan adalah teman ya, saya akan menggunakan kompos teman ya. Kompos teman, di sini saya juga menggunakan kompos ya.
Kompos teman-teman Anda boleh beri di toko kedai menjual bunga ya, alat tanaman pertanian Anda boleh dapatkan di sana teman. Kompos ini juga memiliki sifat yang poros dan gembor teman. Ini adalah kompos teman. Ini ya, sangat sesuai kita jadikan sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam semula. Pokok bougainville variegata ini hasil daripada dongkelan teman. Ini adalah 4 jenis bahan yang sangat sesuai kita jadikan sebagai bahan untuk kita menjadikan media tanam untuk kita menanam semula pokok bougainville variegata hasil dongkelan kita ini. Okey, itu ya teman. Ingat ya, satu tadi kompos, yang kedua tanah kompos ya, yang kedua sekam padi, yang ketiga tanah bakaran sampah, dan yang keempat tadi tanah subur, tanah berpasir teman. Okey. Okey, kita masukkan semua dulu teman. Bahan ini ya. Ingat teman-teman, semasa Anda mencari bahan untuk Anda jadikan media tanam untuk Anda menanam semula, apa-apa saja pokok bougainville ya teman-teman. Ada pokok bougainville biasa, bougainville Singapore ataupun pokok bougainville variegata teman, pastikan Anda menggunakan bahan yang bersikap poros dan gembor ya. Ingat teman, itu sangat penting ya. Pastikan Anda menggunakan bahan media tanam bersifat poros dan gembor. Ini adalah untuk menjamin teman-teman, untuk menjamin media tanam Anda nanti berada dalam keadaan yang sesuai dan membantu proses penyuburan semula ataupun kesuburan semula pokok bougainville variegata Anda hasil daripada dongkelan ini. Okey, itulah mengapa teman-teman Anda perlu menggunakan bahan-bahan tersebut. Pastikan Anda jangan menggunakan bahan-bahan yang sebarang saja ya teman. Pastikan Anda betul-betul mencari bahan-bahan yang mempunyai sikap poros dan gembor, kerana ini sangat penting teman, dan ini menjamin ya teman, pokok bougainville variegata hasil dongkelan Anda akan tumbuh subur selepas Anda melakukan penanaman semula ini nanti. Ingat ya teman ya, itu yang penting sangat, itu yang paling penting sekarang. Lepas tu tadi ambil tanah bakaran sampah. Ini tergantung kepada Anda ya teman, berapa banyak yang Anda perlukan. Begitulah Anda sediakan ya teman ya. Anda mungkin boleh gunakan tanah bakaran sampah ini 30%, lepas tu Anda menggunakan tanah subur 40% macam tu. Lepas tu Anda menggunakan kompos 30% ataupun 40%. Lepas tu Anda boleh menggunakan sekam padi dalam 15% ataupun 20% macam tu ya teman. Itu adalah tergantung macam mana keperluan Anda ya teman, Anda menggunakannya. Kerana kesemua bahan-bahan ini ya teman sangatlah sesuai untuk kita gunakan, untuk kita jadikan sebagai bahan untuk media tanam kita menanam semula pokok bougainville variegata kita hasil dongkelan ini. Okey, yang penting teman, bahan-bahan tersebut mempunyai sifat poros dan gembor. Itu yang paling penting. Kita gaulkan sehingga semuanya bercampur rata ya teman. Sekiranya Anda tidak memiliki kompos yang kita beli di pasar teman, Anda juga boleh menggunakan kompos semula jadi ya teman, yaitu yang terdiri dari kompos daun-daun yang sudah lama teman, boleh digunakan. Yang penting itu sudah diproses lama teman. Boleh juga Anda menggunakan bahan kompos macam tu ya, tidak ada masalah, boleh digunakan. Dan ataupun Anda tidak mempunyai sekam padi, Anda juga boleh menggunakan kokopit ya, boleh juga teman. Yang penting bahan-bahan tersebut mempunyai sifat yang poros dan gembor ya. Sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan pasir malang, Anda juga boleh menggunakan pasir malang ya teman, ataupun Anda boleh menggunakan pasir kali, pasir sungai ya, boleh juga teman Anda gunakan. Yang penting barang itu ataupun bahan itu Anda mudah untuk dapatkan dan mempunyai sikap poros dan gembor. Itu adalah perkara asas ataupun perkara dasarnya teman yang perlu ada pada sesuatu jenis media tanam yang bahan untuk Anda jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam semula pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini ya. Itu penting teman ya. Kita masukkan sekam padi. Sangat penting ya teman-teman ya untuk Anda menggunakan bahan-bahan yang bersifat poros dan gembor. Ini sangat membantu untuk kesuburan semula ya teman-teman, pokok bougainville variegata hasil dongkelan Anda ini. Adukkan ya teman ya.
Baiklah teman-teman, sekarang kita masukkan media tanam ini ke dalam pot ini teman-teman ya. Masuk ke dalam ni. Kita padatkan ya teman. Oke teman, kita masukkan separuh dulu ya. Kemudian kita masukkan pokok bougainville variegata ke dalam pot ini ya. Oke, sekarang kita masukkan ya teman. Macam tu. Oke. Kita potong sedikit akar yang lebih baik teman ya, terus kita apa? Kita tambah lagi media teman. Kita cucukkan ya teman, biar semua media tanam masuk di antara celah-celah akar. Ingat teman, pastikan media tanam itu masuk di celah-celah akar teman ya. Kita cucuk ya untuk membantu media tanam kita masuk di celah-celah akar itu. Kita cucuk menggunakan apa saja bahan, kayu kah, oke. Anda boleh gunakan apa saja bahan. Yang penting boleh Anda melakukan pencucukan macam ni. Kenapa kita perlu memastikan media tanam ini masuk di antara akar-akar teman? Ini adalah untuk mengelak teman, mungkin nanti anda serangga seperti semut dan lain-lain teman akan bersarang di dalam di antara celah-celah akar pokok bougainville kita. Ini adalah sesuatu yang tidak baik teman. Ini boleh menyebabkan pokok bougainville kita nanti mati ya teman. Jadi untuk akar yang berlebihan macam ni teman, kita boleh pangkas saja, potong saja, tak ada masalah teman. Potong saja yang akar macam ni, kita potong saja, tak apa. Kita buang saja, potong macam tu. Okey. Akar-akar yang kelihatan di atas ni kita potong, kita buang ya. Macam tu teman. Okey, macam tu ya teman ya. Kita buang ya. Sikit kita potong. Sikit. Oke teman, kita tambah sikit lagi ya media tanam kita. Cucuk-cucuk dulu.
Baiklah teman-teman ya, kita sekarang lakukan proses yang selanjutnya, yaitu kita lakukan penyiraman ya teman. Kita siram. Ingat teman, sekiranya boleh teman Anda gunakan air sumur ataupun air hujan ya teman untuk Anda melakukan penyiraman. Karena kita sudah melakukan pemangkasan pada akar pokok ini ya teman ya. Jadi sangat sesuai untuk kita gunakan air hujan ataupun air sumur ya teman. Tidak digalakkan untuk menggunakan air pipe teman, kerana air pipe ini memiliki campuran klorin teman ya, di mana klorin ini teman tidak baik untuk akar pada pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini teman ya. Jadi seboleh-bolehnya teman usahakan untuk mendapatkan air sumur ataupun tidak ada air hujan, mendapatkan air sumur ya teman, karena ini merupakan air yang bersih teman. Air sumur ataupun air hujan adalah merupakan salah satu jenis air yang sangat sesuai untuk kita gunakan untuk kita menyiram media tanam pada pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini teman ya. Siram. Untuk penyiraman ini teman ada dua cara teman. Ini tergantung kepada bagaimana keadaan media tanam yang Anda gunakan ya teman. Sekiranya Anda menggunakan media tanam yang 100% kering ya teman, jadi Anda boleh menggunakan air, jika mengikut size pot besar ini ya teman, gunakan 3 liter air ya, 3 liter air. Boleh, insya-Allah cukup teman. Itu adalah untuk apabila Anda menggunakan media tanam yang kering ya teman-teman, 100% kering ya. Dan sekiranya Anda menggunakan media tanam yang setengah lembab atau dalam keadaan lembab ya teman, Anda boleh menyiram dengan menggunakan 1 liter air ataupun setengah liter air teman. Anda boleh menggunakan botol yang biasa sebesar ni teman ya. Ini siram di tengah saja ya. Ini adalah untuk mengelak berlaku kelebihan basahan, kelembapan pada media tanam Anda. Ini adalah sangat tidak baik teman. Jadi untuk mengelakkan daripada akar pokok bougainville variegata hasil dongkelan ini teman, akarnya busuk, jadi kita cuba sedia upaya untuk mengekalkan media tanam yang di dalam pot ini teman berada dalam keadaan lembab, bukan dalam terlalu basah teman. Itu perlu diingatkan teman. Melainkan teman, media tanam tersebut 100% kering ya, memang total kering. Jadi kita perlu menyiram dengan air yang banyak ya, sehingga kita pastikan semua media tanam yang kita letakkan di dalam pot ini teman ya, basah 100% ya teman. Itu paling penting, sangat penting teman untuk kita ingatkan ya, sangat penting. Jadi kita mesti memastikan bahawa media tanam yang kita gunakan di dalam pot ini berada 100% dalam keadaan basah. Okey, ingat ya. Bagaimana caranya kita untuk mengetahui ya teman-teman, untuk mengetahui bahawa media tanam kita dalam pot ini sudah berada dalam keadaan total 100% basah. Caranya ialah teman-teman, apabila kita melakukan penyiraman, air sudah dalam keadaan slow atau perlahan meresap ke dalam media tanam dan sudah kita mendapati sudah ada air yang keluar daripada lubang pot dari bawah. Itulah menunjukkan teman-teman bahawa media tanam tersebut sudah basah 100%. Sekiranya Anda semasa menyiram teman, Anda mendapati media tanam tersebut masih lagi cepat menyerap air, ini bermakna media tanam tersebut masih lagi dalam keadaan kering teman, masih belum basah secukupnya. Jadi Anda tambahkan lagi air sehinggalah air dalam keadaan perlahan meresap ke dalam media tanam. Barulah media tanam tersebut sudah cukup basah teman. Kerana mengapa kita perlu memberikan bahan media tanam ini basah 100% teman? Kerana ini untuk membantu memadatkan media tanam ini, terutamanya antara celah-celah akar pokok bougainville variegata hasil dongkelan kita ini teman. Itu adalah tujuan teman, untuk mengelakkan terdapat ruang di antara celah-celah akar yang kosong. Kerana jika perkara ini berlaku teman-teman, ini akan menyebabkan serangga seperti semut akan bersarang di akar-akar di antara celah-celah akar pokok bougainville variegata hasil dongkelan kita ini, hasil dongkelan kita ini, dan ini boleh menyebabkan pokok kita ini akan mati ya teman. Itu adalah beberapa perkara yang Anda perlu perhatikan semasa Anda melakukan penyiraman pada media tanam di dalam pot. Okey, itu ya teman, penting. Okey, perlu perhatikan perkara tersebut.
Satu lagi perkara yang teman untuk membantu untuk membantu mempercepatkan kesuburan ataupun penyuburan semula pokok bougainville parigata hasil dokelan kita ini ya teman, dalam proses kita menanam semula ya teman, kita gunakan salah satu jenis pupuk. Di sini saya menggunakan pupuk organik ya teman. Ini adalah pupuk organik ya teman. Pupuk terdiri daripada najis ayam ya. Ini adalah pupuk organik yang terdiri daripada najis ayam yang telah pun diproses. Dan ini merupakan pupuk yang sangat sesuai ya teman, untuk kita jadikan sebagai salah satu bahan media untuk membantu proses penyuburan semula pokok bougainville parigata hasil dokelan ini. Okey, kita tidak perlu menggunakan terlalu banyak, mana cukup 2 kali genggaman tangan kita macam ni teman, 2 kali macam ni kita letakkan di sekeliling pangkal pokok ni. Caranya lah kita letakkan, kita tabur di sekeliling pangkal pokok ni teman ya. Taburkan macam tu, taburkan macam tu ya. Tabur macam tu. Tabur sekali lagi ya. Untuk teman, tabur macam itu. Lepas tu teman, apa yang anda perlu lakukan ya, kita timbul semula dengan menggunakan media tanam. Itu adalah caranya teman, apabila anda ingin menggunakan pupuk organik untuk membantu penyuburan semula pokok bougainville parigata hasil dokelan kita ini ya. Kemudian kita tambahkan semula media tanam tadi untuk kita menimbus pupuk organik tadi. Itu ya teman-teman ya. Oke, macam tu. Itu kita siram dengan air lagi ya. Okey, sekarang kita sudah selesai melakukan proses penanaman semula pokok bougainville parigata hasil dokelan ini teman-teman ya. Jadi sekarang teman-teman, apa yang anda perlu lakukan ialah anda perlu melakukan perawatan ataupun pengawasan kepada pokok bougainville parigata hasil dokelan ini ya teman. Yang pertama sekali apa yang anda perlu lakukan adalah teman, anda letakkan pokok bougainville parigata hasil daripada dokelan ini teman di tempat yang teduh dahulu ya. Itu yang pertama. Letakkan hasil pokok parigata hasil daripada dokelan ini di tempat yang teduh. Jangan meletak di tempat yang terkena langsung cahaya matahari, kerana ini dapat menyebabkan pokok bougainville parigata hasil dokelan ini teman-teman menjadi stres. Apabila stres berlaku teman-teman, mungkin pokok bougainville parigata ini anda akan mati ya, mungkin akan mati sebab kita melakukan pemangkasan akarnya teman, dan juga kita melakukan pemangkasan cabang-cabang dan ranting-rantingnya. Ini dalam keadaan ini teman-teman, pokok bougainville parigata hasil dokelan ini berada dalam keadaan yang sangat stres ya. Jadi kita membantu untuk mengurangkan sedikit stres pada pokok bougainville parigata kita ini dengan cara kita meletakkan pokok bougainville parigata hasil dokelan ini di tempat yang teduh. Contohnya anda boleh letakkan di bawah pokok-pokok yang teman yang rimbun ya, pokok-pokok rimbun. Lepas tu boleh diletakkan di tepi-tepi bangunan. Yang penting jangan terkena cahaya matahari secara langsung ya teman. Penting itu. Jangan anda letakkan di dalam bilik mandi ataupun di dalam bangunan teman. Ini adalah tidak sesuai kerana ia tidak mendapat cahaya matahari. Yang penting sini teman ya, walaupun pokok bougainville parigata hasil dokelan kita ini tidak mendapat sinaran cahaya matahari secara langsung teman-teman, tetapi pastikan pokok bougainville parigata hasil dokelan ini teman-teman mendapat sinaran cahaya matahari secara tidak langsung. Contohnya di bawah pokok ya teman, ia mendapat sinaran cahaya matahari walaupun tidak secara langsung. Itu yang dimaksudkan ya teman. Jadi ini akan membantu proses penyuburan semula tumbuh-tumbuh tunas-tunas semula pada pokok bougainville parigata hasil dokelan kita ini. Jika anda meletakkan pokok bougainville parigata hasil dokelan ini di tempat teduh, bukan di tempat teduh, di dalam bilik mandi ataupun di dalam penggunaan yang tidak terkena cahaya matahari, pokok bougainville anda ini akan terbantut teman-teman. Ia terbantut, akan mungkin pokok anda tidak akan berbunga dan mungkin pokok anda juga tidak akan subur ya teman, kerana tidak dapat menjalankan proses fotosintesis. Itu yang penting teman ya. Itu penting. Jadi di sini teman-teman, apa yang penting adalah pastikan anda meletakkan pokok bougainville parigata ini teman ya di tempat yang teduh daripada sinaran cahaya matahari, namun masih mendapat sinaran matahari. Okey, itu yang penting. Lepas tu perkara yang kedua teman-teman,
pastikan Anda sentiasa menjaga pokok bougainville variegata hasil dokelan ini teman daripada diganggu oleh binatang peliharaan seperti ayam ataupun kucing teman. Ini adalah untuk mengelak daripada berlakunya bergoyangnya pokok kita ini teman-teman. Apabila bergoyang ini berlaku teman, jadi proses pertumbuhan akar-akar baru akan lambat teman kerana bergoyang ia terpisah renggang daripada media tanam yang kita masukkan tadi. Jadi ini melambatkan proses pertumbuhan akar baru dan secara tidak langsung akan merambatkan proses pertumbuhan tunas-tunas baru. Dan sudah tentu teman akan merambatkan proses Anda menjadikan pokok bougainville variegata hasil dokelan ini sebagai sebuah bonsai nanti. Itu adalah perkara yang ketiga yang perlu Anda perhatikan. Lepas itu teman-teman, perkara keempat ialah untuk memastikan media tanam di dalam pot Anda ini sama ada masih basah ataupun sudah kering teman-teman, kering total. Selepas penyiraman pertama kita menanam pada pertama kali ini ya teman-teman, jangan disiram dulu selama 5 atau 7 hari ya, seminggu macam tu ya teman. Ini adalah kerana media tanam ini masih terlalu basah ya, masih terlalu basah. Jadi Anda tidak digalakkan, jangan dulu menyiram selepas hari pertama kita menanam semula pokok bougainville variegata hasil dokelan ini ya. Kita biar sehingga 5 hingga 7 minggu. Lepas itu kita temak teman, macam mana kita untuk menyemak atau mengecek. Kita ambil jari kita teman, kita korek sedikit media tanam ini, kita tengok bahagian bawah tu sama ada masih lembap ataupun sudah kering. Jika masih lembap, jangan siram dulu ya teman, kerana itu keadaan yang sesuai untuk akar pokok bougainville variegata hasil dokelan kita. Biar stay dalam keadaan lembap macam tu. Okey. Sekiranya Anda dapati media tanam yang bahagian bawah tadi ya teman dalam keadaan kering total, kering, sila siram. Contohnya Anda jangan menyiram terlalu banyak teman, jangan menyiram terlalu banyak. Cukup menggunakan botol sebesar ini. 500 ml ya, cukup siram di bahagian pangkal ini saja ya, jangan terlalu basah. Lepas tu mungkin 2-3 hari Anda cek lagi, sekiranya masih kering siram lagi ya. Okey, sekiranya masih lembap tak perlu siram. Okey, macam mana teman kalau musim hujan? Okey, jika musim hujan teman, sila alihlah pokok bougainville variegata hasil dokelan ini ke tempat bawah bangunan supaya media tanam ini tidak terkena siraman air hujan. Sebab teman-teman, kalau media tanam ini terkena siraman air hujan, maka media tanam ini semakin basah, teman, bukan makin lembab, makin terlalu basah dan menjadi over basahnya, terlampau basah, dan ini boleh menyebabkan teman akar daripada pokok variegata hasil dokelan ini teman ya akan menjadi busuk. Dan apabila busuk berlaku teman, pokok variegata bougainville variegata hasil dokelan ini teman akan menjadi layu dan kemudian akan mati. Jadi elakkan perkara itu ya teman. Jadi ingat teman, diikuti semua langkah-langkah yang telah saya kongsikan kepada anda dari mula perkongsian saya pada ini sehingga akhir selesai. InsyaAllah teman, anda akan memiliki sebuah pokok bougainville variegata hasil dokelan yang tetap subur, lebat daun-daun. Dan insyaAllah kedepannya teman akan mempunyai cabang-cabang dan buah ranting-ranting dan banyak. Dan kemudian kita pergi ke program pembungaannya pula. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah cara kita menanam semula pokok bougainville variegata hasil daripada dokelan. Okey, baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, sila klik tombol subscribe, tekan tombol lonceng, share dan likes supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkembangan ataupun perkongsian terbaru dari channel Nazir Abdullah. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman-teman ya, silalah subscribe ya teman-teman, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita sharekan teman, kita kongsi, kita likekan. InsyaAllah ramai lagi teman-teman kita yang punya minat yang sama kepada pokok bougainville variegata hasil dokelan ini dan tahu mereka di cara untuk menanam semula pokok bougainville variegata hasil dokelan, dan insyaAllah ini amat membantu mereka. Gimana? Bagi teman-teman yang mempunyai persoalan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis dengan komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman-teman ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom sama-sama kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bis, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.